Druho cantik. Itulah jaringan daripada Wan Seng Haikal. Oh, dia sudah lama tidak menghasilkan jaringan untuk memaskan Tuan Mo sebenarnya. Akhirnya dia berjaya menyumbang jaringan dengan satu sepakan percuma, satu kedudukan dead ball yang cantik daripada Wan Seng Haikal. Kenapa rasa lain sikit dari Liga? Selangor banyak. Oliver Bob, who's going to come and get Selangor number 3 pada malam ini.